Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Hafizah Rahmat, Melaka TV. Lebih 1,300 bekas anggota dan pegawai polis yang berkhidmat pada zaman darurat menerima cek bantuan bernilai RM3,000 seorang. Bantuan itu merupakan insentif diberikan kerajaan kepada anggota polis yang bertarung nyawa menentang komunis pada zaman darurat bermula tahun 1948 hingga 1967. Ketua Polis Melaka, Datuk Chua Gilai berkata, melalui pemberian bantuan ini diharap dapat memberi 1,000 makna kepada bekas polis yang banyak berjasa demi kedaulatan negara. Sumbangan khas ini adalah pengiktirafan kerajaan bagi memperingati jasa-jasa yang telah pun dicurahkan oleh bekas-bekas polis kita dalam mempertahankan kedaulatan negara yang tercinta ini dari dibelunggu oleh pengeras komunis di saat-saat genting, iaitu semasa pihak komunis bertindak agresif untuk menyemarakkan pahaman mereka di kalangan rakyat negara kita, khususnya di kawasan-kawasan pedalaman, sehingga kerajaan terpaksa mengumumkan darurat. Bekas polis akan rasa lebih dihargai dengan perjuangan yang telah ditaburkan sepanjang berkhidmat sebagai anggota keselamatan. Berita selanjutnya. Seramai 30 kaki tangan syarikat air Terengganu diraikan dalam satu majlis makan malam di Medan Ikan Bakar Muara Sungai Duyong baru-baru ini. Ketua Pegawai Eksekutif Syarikat Air Terengganu, Hussein Embong berkata, lawatan kerja ke Melaka bertujuan meninjau projek NRW, Non-Revenue Water, untuk dijadikan role model selain mempelajari dengan lebih terperinci projek NRW berkenaan. Kami dapat berkongsi pengalaman yang telah dijalankan di Syarikat Air Melaka ini. Dan kami juga sedang menjalankan projek yang sama. Dan kita telah diberi KPI oleh Menteri Besar kita. Menjelang Disember 2012 ini, NRW Terengganu mesti mencapai 32%. Lawatan itu bertujuan mengeratkan silaturahim antara Syarikat Air Terengganu dengan Syarikat Air Melaka Berhad dan bekerjasama memberikan kepuasan terbaik kepada pengguna.